Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya alumni UKM. Saya memilih untuk bertutur dalam bahasa Melayu pada hari ini kerana saya bangga UKM ditubuhkan atas dasar mendaulatkan bahasa Melayu. Sebelum saya teruskan perkongsian pengalaman saya, saya ingin menarik perhatian sebentar tadi Mr. Steven dengan pencangkuk ularnya ya telah menarik perhatian sidang hadirin. Sekarang saya berdiri di sini hanya dengan sebuah buku dan gambar-gambar Istana Flintstone. Saya harap saya masih lagi mendapat perhatian dan sokongan dari para hadirin. Terima kasih. Ha, tanpa pencangkuk ular pun saya dapat menarik tepukan ya, yang ramai. Terima kasih. Okey. Sebelum saya teruskan secebis perkongsian pengalaman kepengarangan kreatif dalam bahasa Melayu, saya ingin tanya dahulu, siapakah di sini yang pernah menjejakkan kaki ke Istana Flintstone milik Sultan Johor yang terletak 15 minit dari Bandar Mersing? Sila angkat tangan. Okey, daripada pandangan kiri dan kanan tempat duduk, saya dah jangka memang tak ada. Sebab kalau ada, saya akan tanya... Adakah yang mengangkat tangan tu seorang ahli politik ternama ataupun tetamu tuanku yang diundang atau barangkali salah seorang daripada pasukan JDT luaskan kuasa mu Johor. Hanya tiga pihak ini saja sebenarnya sidang hadirin yang pernah berpeluang menjejakkan kaki ke sana Flintstone. Jadi pada hari ini sebenarnya Selain daripada saya nak bercerita tentang cabaran-cabaran menulis syair di Raja tentang Shahed Istana Flintstone pula, saya juga antara bangsa Johor. Kalau di Johor kita jarang sebut kita anak Johor, ataupun kita Melayu, Cina, India kita memang sebut bangsa Johor. Ya, saya sebagai bangsa Johor memang sangat menyyukur kasih kerana saya antara rakyat biasa yang diperkenankan oleh tuanku untuk melawat Istana Flintstone bukan sekali tetapi dua kali kalau uh, sedang haririn Google tentang istana ini uh, sedang haririn akan menemui gambar-gambar rakyat ataupun pelancong uh, ataupun uh, daripada mana-mana sahaja di seluruh dunia yang cuma dapat bersuah foto di pagar istana Flintstone itu pun kawasan yang dibenarkan saja bukan dalam pagar luar pagar sahaja ya jadi saya berpeluang masuk dua kali macam mana saya boleh masuk ke situ? Ini yang saya nak ceritakan. Saya pernah menulis genre moden. Saya tulis novel, saya tulis cerpen, saya tulis sajak. Tetapi, walaupun saya menulis dalam karya kreatif, lebih daripada 20 tahun, saya tak pernah menulis syair. Apa itu syair? Tadi, Sidang Hadirin telah mendengar lagu yang didendangkan oleh Puan Noliza Salim, merupakan Johan Pertandingan Syair Peringkat Negeri Johor dan ketiga Peringkat Kebangsaan. Irama Dodoi. Syair ini dia ada 14 nyanyian. Ini mungkin kita boleh kaitkan pagi tadi kan kita dengar tentang muzik itu terapi. Ya? Jadi dia ada 14 nyanyian dan hanya orang-orang tertentu saja yang boleh menyanyikan syair. Saya pencipta, bukan penyanyi. Jadi itu bukan suara saya. ya. Okey. Jadi apa yang saya ingin nyatakan di sini adalah Menulis syair ini bukan mudah sebab dia tradisi. Dia ada syarat-syarat yang ketat. Ya. Dan cerita ini bermula begini. saya dan juga pensyarah-pensyarah daripada IPG Kampus Temenggu Ibrahim, ketika itu saya bertugas sebagai pensyarah, telah diperkenan untuk menghadap tuanku untuk suatu perbincangan. Dan ketika itu, tuanku yang gambarnya berbaju hijau itu, ya, itu dalam istana Flintstone. menerima kunjungan hormat dari tetamu luar negara itu saya kira gambar itu. Dan tuanku telah menyebut tentang hasrat agar dituliskan sebuah syair, bukan sebuah lah, sebuah buku syair tentang riwayat hidup baginda. Sebenarnya di Johor yang ada buku syair ni ditulis oleh Natian Pit tadi ada disebut oleh pengacara. Itu lebih kurang seabad yang lalu. Ya, tradisi syair ni hampir-hampir mati kerana menulisnya tu agak sukar. Ya, bukan mustahil. Sebab saya di sini pun berdiri, sebenarnya saya nak memberikan inspirasi kalau boleh ini adalah slot imajinasi kan? Apa yang kita boleh bayangkan, yang kita impikan boleh menjadi kenyataan, bukan mustahil. Dan saya harap, terutamanya generasi muda di depan saya akan sambut ya apa yang saya sebut ini, bahawa untuk memetabatkan bahasa mesti menulis karya kreatif. Malah seseorang itu uh, ditandai kewujudannya di dunia ini bukan dengan batu nisan. Ada orang yang memang tak sempat ada batu nisan pun. Tetapi apabila dia menulis buku. Ya, apabila dia menulis buku. Jadi di tangan saya ini adalah buku tentang Stanley Flintstone. Dan lihat di sini, ini adalah perkara yang saya sempat lawati di dalam istana tuanku itu. Ada ruangan-ruangan yang saya tak dapat masuk juga. Ini adalah atas kebenaran dengan kawalan yang ketat. Sampaikan masa saya datang ni pun ketua polis Mersing ada di situ. Ya tak boleh ambil gambar demi keselamatan sebab istana sana ni juga menjadi tempat persemayaman dulia mahamulia Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar ya jadi bayangkan seorang penulis ingin menulis karya yang dititahkan oleh tuanku tentu saja tak boleh tolak kan ya sebab itulah tanda tak setia seorang bangsa Johor kepada sultan tetapi tidak boleh ambil gambar gambar-gambar yang dipaparkan dalam slide pada hari ini ...adalah gambar-gambar daripada Facebook rasmi tuanku. Tidak ada yang pernah masuk. Jadi tidak ada sesiapa yang dapat mengambil gambar-gambar ini. Eh. Keselamatannya amat ketat. Jadi itu menjadi satu cabaran pertama... ...ketika saya nak menulis karya... ...kerana saya masuk melawat dua kali. Hanya boleh rakam ingatan saja. Ada buat catatan. Tapi apabila nak menulis cabarannya... ...bolehkah saya menggambarkan keindahan istana milik tuanku ini. Yang kedua, saya katakan tadi bahawa sejarah penulisan syair ini tidak ada di Malaysia. Teruskan, sejak seabad yang lalu telah mati. Ya, dan yang terakhir menulis selain daripada Natian Pit adalah peranak Kalinga. Itu yang berkaitan dengan tradisi syair di Raja Johor. Jadi contoh tak ada. Okey, jadi sambil saya bercerita bolehlah hadirin melihat dan menyaksikan keindahan keindahan gambar dalam istana Flintstone itu yang dianggap sebagai antara bangunan ajaib di dunia. Ya. Teruskan. Ah ha, ini adalah Sultan Johor. Sultan Johor memang suka memasak. Ya. Jadi selain daripada saya kena tulis, kena masukkan fakta-fakta yang berkaitan dengan keindahan, saya kena tulis juga kehidupan peribadi tuanku seperti tuanku suka memasak dan sebagainya peralatan yang digunakan jenis makanan yang tuanku masak kepada siapa tuanku hidangkan ya dengan tepat ini adalah cabaran yang ketiga iaitu tidak boleh mereka cerita tulis berdasarkan fakta kemudian dalam syair jumlah perkataan dia sangat terhad jadi kalau perkataan tu panjang atau suku katanya terlalu berlebihan maka pendendang macam tadi kita dengar dendangan syair itu tak boleh nak nyanyi Ya, dia tak boleh nak masuk. Teruskan. Okay, ini adalah gambar yang sangat cantiklah di dalam istana tersebut. Kawasan tempat mandi manda, ya, cucunda Sultan Johor. Dia terus mengadap ke istana Mersing. Dan kenapa Sultan Johor buat istana ini? Saya percaya yang pertama adalah untuk memajukan ekonomi Johor Timur. Sebab Mesing ni berada dekat kawasan Johor Timur, di kampung nelayan. Jadi bila ada kawasan istana seperti ini, ramai yang akan datang berkunjung lah. Okey, kemudian selain daripada itu, ini juga sebenarnya hasrat tuanku yang selalu tuanku sebut untuk memetakan Johor dalam peta dunia. Bila sebut Johor tu maksudnya Malaysia sekali. Ya, kerana Sultan Johor memang dikenali antara sultan yang terkaya di dunia. Ya. Berapakah harga istana Flintstone ini memang tidak diketahui kerana hingga ke hari ini istana ini senyasa ditambah lagi. Saya tuliskan rangkap untuk istana Flintstone ini 167 rangkap. Tapi saya percaya kalau saya dibenarkan, diperkenankan melawat lagi, pasti jumlah rangkapnya akan bertambah. Ya. Teruskan. Okey, ini adalah antara perkara yang saya lakukan apabila menerima titah daripada tuanku untuk menulis syair. Saya perlu merujuk kepada yang amat berhormat Datuk Abdul Rahim bin Ramli yang dipertua Jumaah di Raja Negeri Johor. Ya, yang sangat berpengalaman banyak menulis buku tentang adat istiadat di Raja Johor. Jadi itu merupakan satu fakta ya, cabarannya di situ. Teruskan dan saya juga berkunjung ke Brunei berjumpa dengan Profesor Madia Dr. Haji Ibrahim bin Ampuan Haji Tengah kalau boleh lihat di belakang gambar tu ada gambar apa tu sultan dan sultanah Brunei eh maknanya berada di Brunei lah ketika itu kerana di Asia Tenggara yang masih kekal dengan tradisi menulis syair adalah Brunei kerana Brunei bertuah pernah memiliki pemerintah iaitu Sultan Omar Ali Sharifuddin yang boleh menulis syair. Selain daripada itu, saya juga berjumpa dengan pegawai-pegawai di Balai Sejarah Brunei di mana Brunei ini unik, Balai Sejarah ini merupakan satu tempat di mana antaranya menganjurkan pertandingan menulis syair dan juga menghasilkan syair sebagai hadiah kepada Sultan setiap kali ulang tahun uh, keputeraan Sultan Brunei. Jadi kalau di Asia Tenggara ni Indonesia dah mati ya tradisi penulisan syairnya Singapura dah tak ada yang ada di Brunei dan sekarang kalau di Johor yang saya dengar ada satu lagi karya syair berkaitan Sultan Perak yang ditulis oleh Cikgu Ibrahim Said ya tentang Sultan Azlan Shah lain daripada itu tak ada kalau penulis wanita memang tak ada yang pernah menulis syair tentang tuanku ya tidak ada baik teruskan okey ini adalah beberapa rangkap syair Flintstone yang saya sengaja pilih. Ada kat sini yang nak nyanyi ke? <laughs> yang tahu tentang irama syair yang 14 tu? Ya, kalau ada dipersilakan ke depan kita boleh dengar ya. Dendangan syair sebab banyak yang biasa didengar tu ialah Siti Zubaidah dan Selendang Delima. Tapi syair ni rentak dia ada banyak ya, ada 14. Jadi di situlah yang saya nak katakan cabarannya ya tadi ada dinyanyikan lagu ini tuanku memiliki pelbagai koleksi ini saya sedikitlah macam kita belajar suku kata ya tuanku memiliki pelbagai koleksi 13 suku kata ya dan macam mana cara kita nak buat supaya semua sekali dalam satu rangkap tu mengandungi fakta ya ada motor bersadur emas ditulis dekat situ ada kereta flintstone nampak berseni dan kemudian semuanya itu menarik hati. Ya. Jadi dia punya rima akhiran dia tu atau rhythm, suku kata akhir dia tu mesti sama atau punya perbezaan yang nipis bunyinya. ini adalah rangkap-rangkap syair yang saya tunjukkan. Dan selama 8 bulan sebenarnya tempoh saya menulis buku syair ini bukan syair A Flintstone saja dalam ni ada tujuh topik yang lain termasuk tentang uh, latar belakang uh, kerabat diraja Johor uh, tentang kemahkotaan tuanku kembara mahkota Johor yang sangat terkenal yang dah diadakan sebanyak 17 edisi ya terhenti 2 tahun disebabkan oleh uh, pandemik Uh, kemudian lagi tentang cerita-cerita dari Datuk Rahim Ramli tentang tuanku dan istana Flintstone sendiri serta satu syair bertanjuk Menyunjung kasih. Semuanya 1040 rangkap menjadikan buku syair ini kedua terpanjang di Malaysia lah yang diketahui. Ya, selepas um, peranak Kalinga dan Cikgu Ibrahim Said. Ya, Cikgu Ibrahim Said. Aa, dan ini juga adalah rangkap-rangkap yang lain. Saya saja tunjukkan dia punya cabaran-cabaran untuk memenuhi syair itu. Pemilihan perkataan dia tak boleh terlalu panjang, suku kata dia dan dalam tu mesti fakta. ya, Mesti fakta yang dimaksudkan. Sebab untuk mendapat perkenan daripada tuanku, tentulah perkara-perkara dalam tu adalah perkara-perkara yang benar yang telah saya saksikan di Istana Flintstone. Ya? Aa, dan ini juga adalah rangkap syairnya apa yang saya kongsikan di sini imajinasi sesuai dengan surat ini adalah imajinasi tuanku meminati kartun-kartun Flintstone itu yang ada watak Fred, watak Bambam, watak Wilma, watak uh, Hana dalam tu dia su uh, tuanku suka kerana cerita tu berkaitan dengan kasih sayang kekeluargaan dan tuanku bina istana yang bentuknya macam zaman batu sesuai dengan hasrat tuanku Okey, saya pula dibenarkan melawat istana, disuruh menulis satu syair. Maksudnya membina. Tuanku membina istana. Saya macam membina istana impian. Ya, sebab duit tak ada untuk bina istana, saya kena bina perkataan-perkataan yang menyampaikan tentang keindahan istana Flintstone. Satu ialah imajinasi daripada keluarga diraja tuanku Satu lagi adalah pengarang kecil, pengarang biasa seperti saya Dan ini adalah penutup kepada uh, perkongsian saya pada hari ini tidak ada yang mustahil dan kemungkinan satu hari nanti peluang ini juga sampai kepada sidang hadirin tiba-tiba saja tuanku bertanya ataupun pihak keluarga diraja bertanya sudikah menulis syair tentang riwayat hidup better terima kasih